Okay, hari ni adalah kira macam launching of RR Mono 2.0. Okay, so yang Yana gayakan sekarang ni pun adalah antara collection. Okay, jubah ni jangan nak pusing sikit. Nanti kena zoom atas bawah. Untuk collection kali ni, so Yana nak say thank you so much kat Abang Rizman and Abang Ruzaini, and also to the whole Rizman Ruzaini team for coming up untuk keluarkan baju-baju yang selesa, sedap, ibu mengandung pun sedap pakai. So yeah. Okay, Yana notice tadi ada a few collection. Okay, ada yang macam Yana pakai ni macam dress jubah sikit. Lepas tu ada yang ombre, dia punya RR dia tu. Okay, lepas tu ada yang dress dekat tengah tu, dia ada macam line, lepas tu macam nampak macam pakai belt. Lagi ada skirt, ada blouse. So very very nice. Okay, alhamdulillah walaupun yang ada 34 minggu dah sekarang, 8 bulan lebih sikit. alhamdulillah condition masih lagi mengizinkan untuk Yana bekerja, untuk still aktif. Cuma waktu awal-awal pregnancy itulah banyak dugaan sikit. Yana kena COVID, lepas tu kena appendix pula, buat operation remove appendix tu waktu tengah mengandung. So boleh lepas, alhamdulillah selamat operation tu berjalan dengan lancar dan tak kacau Wiwi. So alhamdulillah. Jadi sekarang ni Yana tengah counting days untuk melahirkan. Jadi minta doa semua yang sedang menonton sekarang ni, doakan Yana dan baby selamat. Amin. Jadi apa tadi? Tak boleh bagi tahu dulu. Belum. Rahsia lah dia. Biasalah anak first tu. Ha? Surprise lah. Anak first biasalah dia macam ni. Cahira macam mana dia punya, mesti lah dia dah tak sabar nak tengok kan. Ya Allah. Syahiran sebenarnya, kita orang dua-dua sebenarnya look forward untuk kehadiran cahaya mata pertama kan. And nervous, takut, tak sabar. Lagi kita rasalah tanggungjawab dan amanah tu besar kan, nak ada anak sendiri ni. But insyaAllah semoga dipermudah urusan kami menjadi ibu bapa buat pertama kali. Okay, waktu proses nak kahwin tu, yelah waktu tu bulan 12 tahun lepas kan, dengan banjirnya, pelamin, anganku musnah tu memang betul kena dengan lagu. Sebab one day sebelum nikah tu, baru jumpa pengganti yang akan buat pelamin. Lepas tu banyaklah dugaan-dugaan yang risau hujan waktu tengah majlis tu. Tak boleh nak buat kat, sebab Yana buat kat rooftop kan nikah. Tapi alhamdulillah itu semua dah lepas, dah berlalu. Dan Yana pun bersyukur majlis Yana walaupun diduga begitu, tapi kita orang sah bergelar suami isteri yang sekarang ni nak jadi mak bapak dah pun. Dan waktu sekarang ni tengah pregnant ni pun banyak juga ujian macam Yana cerita tadi kan, COVID, appendix, lepas tu influenza pula. Yang kita pula mengandung tak nak makan antibiotik sesuka hati, doktor takkan bagi. So kita kena hadap lah benda-benda ni. Morning sickness awal-awal tu teruk juga. First trimester tu macam tak boleh bau. Syairan tak boleh pakai perfume, Yana tak boleh pakai perfume. Dua-dua tak? Tak boleh. Kalau pergi kedai makan pun Yana akan macam, you bau tak ni? Ada satu bau ni. You bau tak? So kena cepat-cepat gerak. Tapi tu first trimester lah. Kalau orang pakai perfume kuat-kuat, Yana akan macam jadi tak senang duduk. Tapi tu sensitif bau lah awal-awal. Lepas tu masuk second trimester, dia okay sikit. Dia dah semakin berkurang lah morning sickness yang muntah-muntah, mual-mual, tak boleh bau semua tu. Masuk third trimester, lagi dipermudah. Alhamdulillah. Yana tak ada muntah, tak ada apa, still boleh kerja, still boleh shoot, still boleh host, still boleh boleh attend event macam sekarang ni. So yeah, alhamdulillah lah. Okay, Yana akan berpantang, nak pantang betul-betul supaya kita dapat pulih balik seperti sebelum melahirkan. Berpantang insyaAllah di rumah mak mentua Yana dekat Subang. Okay, and takut juga.
sebab dengar cerita pasal pantang macam-macam kan. Tak boleh tu ni, tak boleh ni. Tapi yang nak rasa kalau kita faham kenapa kita berpantang dan kita sendiri nak pantang, insyaAllah akan smooth lah kot. Kot, doakan. Alah, susahlah soalan tu. Sepanjang berpantang tu definitely bercuti lah. Tapi selepas tu Yana nak tengok dulu condition macam mana. Sebab kita pun first time jadi ibu kan. Syahira pun first time jadi ayah. So nak sesuaikan diri dengan kehadiran seorang anak, jadual, kerja, semua tu lah. Waktu tu nanti dah tahu macam mana baru boleh decide bila nak masuk kerja balik. Selain badan yang berkembang, so far Yana memang fokus on hosting. Sewaktu tengah mengandung ni lah, focus on hosting. InsyaAllah selepas melahirkan nanti mungkin akan ada banyak lagi projek-projek, program-program dan juga drama-drama. InsyaAllah, we'll see how. Doakan saya. Jadi untuk anak, Syahiran dia boleh bagi nama raja je. Yang belakang tu yang nak bagi tu. Sebab dia dah ada raja, dia dah letak dah. Ha? Laki ke perempuan, dua-dua ada raja. Okey, terima kasih. Terima kasih. Bye.